Hey guys, assalamualaikum. Salam sejahtera. Selamat datang lagi ke channel aku Rabizy Max. Okay, so sekarang hari ni kita orang on the way to Sepang. Rosha Supra, guys, tolong siapa yang belum follow IG Shah Supra, follow. And first order motorsport. Yes. Follow. Shah Supra, S-H-A-H-S-P-R-A-A. Ni aku punya crew ni. Media. Under media. Okay, kita orang hari ni nak ke Sepang. Project G ada buat Track day. Open track day. So, kita orang nak try tengok apa kereta yang ada hari ni. Aku try lah cover as much as aku boleh kereta-kereta yang ada hari ni. Yang GTI pernah aku review. So hari ni ada, kalau korang pernah tengok aku punya previous content hari ni, dulu ada satu GTI, tajuk dia STP, standard tapi power. So hari ni kereta tu akan main dekat track day Sepang. So kita tengok kereta tu punya performance. Still up for sale. Timing dia semua macam mana, nanti kita tengok lah. Okay guys, stay tune. Kepada yang belum subscribe, korang boleh subscribe channel aku eh. Jangan lupa guys, stay tune. Guys, selamat datang. Welcome to Sepang Circuit. Tahun ni memang aku tak jejak kaki langsung ke Sepang. So, ujung-ujung tahun, penutup tahun 2020, dapat pula opportunity datang ke Sepang, cover track day. So welcome to Sepang guys. So kita orang tengok lah sekejap lagi kita dapat parking dalam pit ke apa ke. Project G punya track day, open track day. Aku sempat keluar je ni. Cik lawa juga Putra ni, nampak Putra lawa siul. So kita orang baru sampai, korang boleh tengok kereta-kereta yang ada. Putra EG6. Ada kuda merah. Itu dekat atas kontena tu. Kontena pula, trailer tu. Bersusun semua kereta-kereta track. My V pun ada baik. My V, Satria. Apa dari lagi tu lah. Aku nampak macam skyline dia tu bawah tu. Kontena pula, trailer tu. GLA. Guys, yep, once again, now I in aku dekat dalam track Sepang, almost a year tak sampai. So hari ni bernasib baik ujung-ujung tahun dapat invitation. Okay, cover Project G open track day. So korang semua Stay tune. Okay. Faiz, Shah Supra. So korang boleh dengar kereta-kereta kat dalam Dah start Masuk track. So kita orang nak cari pit member. Okay guys, hari yang sangat panas eh. Ya, hari yang sangat panas. Tapi kalau dah kaki motorsport tak kisah bro, panas ke apa, redah. Yeah, normal tu for motorsport. Okay. For men, this is the project PPR. PPR. Cepat cukup angkat ke panas badan. Brom, standby mambai. Yeah. Kes padat lantai dan pot nona sanang tertawa. Bikin panas arena dan nona bintang kema. Siangkan malam ini jangan sampai temanan kau lemah. Sambil bandar roke terus putar stoke. Goyang enak ke bikin kacauas dapat toke. Kepe rapat tu nona dorang goyang jangan kasih lepas. Atau tak eba epe starep putar akan kasta bias. Pasang badan kalau kami kita ada BMW Mini EK FD2R.
mini. Ni fighter aku ni, kalau aku masuk, aku nak bawa tadi kereta aku, tapi alamak. Tak apa. Nice. Toyota. Satria merah. So guys, tahun ni first time aku jejak kaki balik ke Sepang. Ujung-ujung tahun ni, bernasib baik. Cuaca panas. Serius bro, panas. Panas. Jangan hujan sudah lah. So guys, hari ini aku dekat Sepang. I think last track day for this year. Macam-macam kereta ada hari ni. Nak buat konten memang tak habis ni. Layan. Oh geng, penat tu. Oh. Cuaca panas. Macam-macam kereta ada. Ha. Muka pun berminyak. Badan pun bau petrol. Ha, ni hari ni kereta-kereta yang datang. Apa kalori kita hilang berapa kilo hari ni? Baru. Ya. Okey, kita terjah abang Farouk. Hey, buat ni. Ah, Farouk from FU. Ya. Yeah. Kita mana bro? E46 member dia. E46 engine. Trio. Trio lagi. Lepas tu ada Tata lah yang pakai FU. M3. Wei, korang kenal tak siapa ni? ni otai ni. Nampak? F-Tune lah, bos besar F-Tune. Yang korang selalu tengok orang pakai stiker F-Tune. Ni lah dia, Farouk Tune. Okay, siapa yang tak kenal abang Farouk ni? Bro, kedai kat mana? Kedai kat Sri Rampai. Sri Rampai. Dekat KL.
Okay. Farouk specialist dalam buat suspension, absorber, tune for track, for on the road semua kan? So mana kalau korang yang berminat nak try pakai F-Tune, boleh datang Sri Rampai. Yes, boleh. Harga problem, memang Servis-servis pun boleh. Yeah. Boleh. Harga jumpa, okay? Alright. Ni order kereta. Cuaca je lah panas. Tak apa. Boleh kurus. Okay, nanti share lah. Boleh? Good. Okay. Kereta baru lepas. Abang Ajen. Jen, berapa lap dapat buat Jen? Aku tadi 2. Member lain tu tadi 2. 2? Pan. So, pan lap. Okay. Okay. Nampak tau. Hey, actually main kereta macam ni lagi senang tau. Lagi senang, kau tak payah nak fikir tak payah nak fikir minyak, apa, enjin, temperature naik, apa semua. NA lagi sedap sebenarnya main track. Ya, betul. Okey, Ai. Okey, saya ni jual minyak ikan belacak. Hoi, ikan belacak lain tu, ikan belacak bukan main kat sini. Okey, bawa tadi Ai. Sliding, ya. Over speed? Tak apa. Dan okay, layan. Eh, kejap lagi beritahu lah. GoPro. Aku mau. Okey. Tapi ni dah sampai. Okey guys. Stop jap. Naik. Oh. Okay.
dia dah berpeluh. Apa Jen? Perasaan anda, perasaan anda? Nervous, gemuruh. Eh, best tak main track? Best. Ah, nampak tak main track best, yeah, best bro. Dah terus terus gian. Kau first time main track? Ah, first time. Nampak tak? Ni pengakuan pengakuan benar berani ya. Daripada orang yang selama ni dia main rembat kat jalan, ini dia main track. Ah, lepas ni kau tahu. Inilah perbezaan dia aku cakap main track. Ketagih nanti. Tua ketagih tadi. Silap-silap dia tak jual kereta ni. This is legend. Nice machine, bro. Seriously. E30, right? Okay, guys. Aku dengan owner of this E30. Okay. This is one of the, aku rasa all my friend kalau tengok kereta ni yang gila BM, this is ultimate driving machine bro. So this is the owner. Yeah. Okay guys. My name is C, I'm from KL. Yeah, this is the engine. What engine? S14. S14 engine? Yes, it is a M3 engine, but the body is a normal coupe. 3 liter eh? No, this is 2.3 liter. 2.3 liter? Yeah. So, any upgrade you done with this engine? Like change the cam. Cam? Yeah. The racing cam? Yes, racing cam. What is the degree? 296 ah. 248 and 295. Oh, this is high. Yeah, yeah. For NA? Yeah. Seriously. Ultimate driving machine, bro. Nice car. Thank you. Steering column. So that's why the previous owner had changed it. So purposely nice. Changed it to the other side. Oh, you purposely changed to left and right. Yeah. Come on, the what called the when it go, you clash with the car. Yeah. So many clash go. Okay, okay. Nice. Guys, kereta ni is a right and drive, tapi purposely changed to left and drive. Macam-macam kereta ada dekat track day hari ni. So korang boleh tengok salah satu kereta tu belakang tu, kereta legend E30 2.5 liter. That is an ultimate driving machine bro. Ultimate driving machine. So we have a Scooby, Scooby, Scooby. Yep. Baru mula-mula dia nak belajar drift. Okay. Oh, this is aku sudah
dah sampai dekat grup-grup geng-geng Abang H, FTK. Guys, dikelilingi oleh all the Honda. Memang kereta ni memang bila track car lepas kita sepang 10 km. Cuaca hari ni okey, tak hujan walaupun panas, so memang enjoy lah. Aku boleh tengok untuk penutup tahun 2020. InsyaAllah tahun depan, tahun 2021, COVID hilang, kita boleh start balik motorsport, motorsport. Porsche, Porsche, Porsche. So guys, oh, aku ada nampak satu mesin, time attack mesin. Aku rasa Golf Mark 5 ni memang laju. Globetech punya ni, AJJ. Automatic driving machine bro, memang laju kereta ni. So aku nak kejar kereta dia. Let's go, let's go. Okay, this is a Mark 5 Golf GTI.